tidak akan boleh ada apa-apa permohonan atau prosiding rayuan atau semakan berkaitan kes SRC di mahkamah tamat Permohonan Najib Razak untuk semakan di Mahkamah Persekutuan berhubung dengan sabitan dan hukuman kes SRC ditetapkan untuk keputusan pada hari Jumaat ini, 31 Mac 2023. Persoalan yang tertampil adalah, apakah dia bentuk ataupun jenis keputusan yang boleh tertimbul di Mahkamah Persekutuan berkaitan perkara ini? Yang pertamanya, sekiranya permohonan semakan Najib tidak diterima langsung, maka permohonan semakan ditolak. Dan jika ianya ditolak, maka dengan penolakan itu, tamatlah segala rentetan peristiwa, prosiding-prosiding di medan mahkamah. Tidak akan boleh ada apa-apa permohonan atau prosiding rayuan atau semakan berkaitan kes SRC di mahkamah. Tamat dan Najib perlu meneruskan dengan hukuman yang sedang dilalui di penjara setakat ini. Nombor dua, jika permohonan semakan Najib dibenarkan oleh Mahkamah Persekutuan, maka di tahap itu ia akan mengakibatkan rayuan Najib Razak di Mahkamah Persekutuan yang terdahulu akan didengar semula oleh panel rayuan yang lain. Kerana jika mahkamah terima permohonan Najib Razak bermaksud mahkamah terima bahawa panel rayuan terdahulu telah gagal mematuhi prinsip-prinsip hak untuk didengari semasa rayuan. Dan oleh itu ia akan mengakibatkan mahkamah persekutuan menetapkan satu tarikh pendengaran rayuan di Mahkamah Persekutuan yang baru kelak oleh panel yang lain kelak. Itu yang kedua. Yang ketiganya, lanjutan daripada yang kedua itu, yakni sekiranya ada pendengaran semula rayuan di Mahkamah Persekutuan, maka akibat daripada rayuan itu pun boleh ada beberapa keputusan. Yang pertama rayuan itu masih boleh ditolak sekiranya mahkamah persekutuan yang baru itu berpendapat bahawa tidak ada apa-apa kekilafan perundangan dan kehakiman sama ada oleh mahkamah rayuan maupun mahkamah tinggi. Yang keduanya, mahkamah persekutuan boleh membenarkan rayuan Najib Razak atas isu konflik kepentingan nazlan jika itu pendapat mahkamah persekutuan yang baru kelak dan jika itu keputusannya maka mahkamah persekutuan akan boleh memerintahkan ulang bicara kes asal di mahkamah tinggi di hadapan mahkamah ataupun hakim yang lain yang ketiganya jika mahkamah teruskan pendengaran rayuan di mahkamah persekutuan sekiranya itu berlaku, maka yang ketiganya, Mahkamah Persekutuan jika berpuas hati ada asas untuk mencampuri keputusan Mahkamah Rayuan ataupun Mahkamah Tinggi sebelum itu boleh membatalkan keputusan sabitan dan hukuman dan membebaskan Najib. So, itu adalah turutan ataupun rentetan perkara-perkara dan bentuk atau jenis keputusan yang boleh berlaku pada hari Jumaat Tapi yang paling penting bagi kita semua adalah untuk menunggu dengan sabar dan menghormati apa jua keputusan yang diucapkan dan disampaikan oleh Mahkamah Persekutuan Kelab